Ini ialah budak yang tidur masa COVID tu, dia tidur sekali. Sky. Nora pun tidur sekali juga. Tu dia tengok ah. Jadi gitu ah. Tengok ah. Nora. Hey. Jadi kita cari pokok. Ada pokok? Ada pokok? Ada pokok. Mana pokok dah? Dah kira kepala dah pula. Ni. Okay, ambil pokok ni. Ni, pokok ni. Tak nampak lah. Okay, kita pergi ke dia orang. Sky. Ambil. Kita bagi Sky satu, kita ambil plok. Lagi. Okey. Buat apa tadi ni? Monyet. Mila monyet. Sikit. Nampak Nora tak? Mana Nora? Nora. Ni, ambil. Ambil Nora. Ambil. Oh, tak ada perasaan. Ambil Nora. Awak makan dia. Ni. Ambil Nora kat sini. Skin bising. Makan ya. Tak buat apa-apa pun. Makanlah. Ish. Nak juga? Kat luar lah. Jom. Skin. Jom. Ni Sky dia murung hari tu. Lepas jakit kot. Sebab dia tiba-tiba batuk. Lepas duduk dekat orang COVID yang batuk. Sky. Sky. Ting. Nak juga dia. Ambil lah. Ambil. Ambil lah awak ni. Milo. Kapi. Milo. Budak bertuah. Bye. Bye Sky.